Anjing. 6D. Wah. Gitu enggak keluar satu gue nih. Anjing. Lagi deh. Let's go deh. Wey. Wey. Satu. Anjing. Satu. Ini ngakak. Ini ngakak. Satu. Satu dong. Allahu Akbar. Wah. Anjing. Aduh. Penontonnya di sini dulu nih. Anjing. Ah, goblok. Ha. Dor. Ya Allah, bantu pemirsa. Pakai doa. Aduh. Goblok hanya satu dong. Woi, satu ya Allah. Oh. Siapa nih? Akhirnya dari Ian, bangunin dong Ian, mulai kalian. Gue kesepian dan sendiri udah sejam gue bangun. Kita lapar guys.